Wush, mantap. Wow, assalamualaikum. Wow, lagi-lagi pak. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, enggak jelas. Pak Pau. Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Wow, keren. Wow. Meok malah, guys. Wow. Pak Pau. Terus. Oh wow. Dadadadad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, gak jelas. Assalamualaikum gitu nak. Assalamualaikum. Pak Pau. Aduh, balaknya lu. Pak Pau. Apa itu? Ngomong apa, Nak? Pak Pau. Terus. Wow. Assalamualaikum. Pak, ada tamu. Pak Pau. Pak Paunya mana, Pak Paunya, Pak? Wow. Nah, gitu dong. Assalamualaikum, gitu. Nah, bukan itu. Assalamualaikum. Pak Pau. Waalaikumsalam. Apa? Ngajar, Pak. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Wih, gitu.